What's up? What's up, gang? What's up? Welcome back to my channel. So hari ni kita ada, hari ni berapa Syawal ni? 14 Syawal hari ni ya. Kita ada sesi bergambar. Sekarang ni kita tunggu Anas eh, macam biasa. Saya Rodong, kita geng-geng Erik dan geng-geng Lipak. Syaboy. Tu jual kat tadi. Ada tertipu. Apa dah jual kat tu tu? Sambil buka balang tu. Sambil jual ayam. Memang muda. Matek. Ni ayam. Jual kau kan macam ayam dalam tank. Jangan ayam. Ayam dalam tank tu keluar daripada ni. Tepping besi ayam dalam tank. Kalau gitu. Tengok. Sekarang ni kita ada rumah Azhan. Azhan ajak makan jepuk. Makan jepuk, guys. Jepuk ni orang kaya panggil welcome. Welcome, welcome. Baik, welcome tak tahu ni. Kau ni. Haa. Orang lain banyak pun jepuk. Ini welcome, welcome banana. Welcome. Kau tengok kau je. Tutuklah ni, tak nak harga. Welcome, welcome banana. Hot. Hot and so delicious. Oh, Allah. Welcome. Welcome banana fall. Mak, tak ada topi mu. Jangan. Minyak raga ku. Kucing oh. Minyak raga. Minyak pala. Mana payah nak lipat dah. Ni bukan je lipat je kerja. Kena faham. Kalau kerja dimaafkan. Oh, ya hak dah mati kat rezat dah. Original. Spring mahal dah. Spring mahal. Spring yang saya ajak ni. Kalau gitu mak dah udah murah. Metelik. Metelik dulu. Macam kaki tip. SRX. Cover SRX. Kencing main SRX lah. Pernah. Buka SRX. Jahat bodoh. Rasa original. Doni eh? Aja dengan spider. Doni eh? Bukan aja patah. Ini dah lah ada kayu melebut. Tengok ni pak. Sambung eh. Beli suku lah. Kalau tengok ni besar, ni kecil. Ni mahal lagi. Milang-milang mahal lagi. Beli suku bah. Sementara tunggu Ana uji review sikit piah mu. Dekat ni. Hari ni kita nak buat review jepuk pisang. Jepuk pisang ni mesti bang Budona. Memang padu lah. Rasa dia panas. Nak terasa rasa ya. Okay, jepuk ni lain daripada lain sebab dia rangup. Jadi kita makan jepuk pisang rasa lembek. Kita nak rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bunyi tak? Ni buat bunyi. Jepuk tu lah lembek. Mak. Makan buat bunyi kuk. Oh, okay. Kita nak okay. Buat review hari ni. Okay. Bukan nak ibu. Salah. Okay, dengar eh bunyi rangup tak rangup eh. Okey, mula-mula. Okey, sekarang ni kita ada dekat rumah Azhan. Assalamualaikum. Semak dah mumpul. Eh, mumpul dia dah. Semak. Ambil dah dua orang bawa kepik. Sorry, lambat. Kaki gedi molek. Gedi molek. Ya, lambat lagi je. Mana? Musibah. Ada minyak ke mana? Ada minyak. Apa aku? Sekarang ni kita nak pergi tolong Ana. Sebab apa? Sebab dia habis minyak putus. Yang kita orang muda.
Okey. Tadi kita bawa tunda motor brother kita, Anas. Moyo okay. Yak dah sikinyo. Moyo. Number. Iya tu. Sama orang ramai ke? Iya tu mesti mari. Betul. Sebab aku sayang pelih. Sayang pelih? Oh, apa? Tapi tak sayang pelih. Pelih nama tadi aku. Laki lah pelih. Kok mana ada pelih? Ada orang belakang. Tapi bohong. Assalamualaikum sahabat. Tapi na pentol. Aku bah. Apa boleh jadi model ni apa? Apa nak jadi model ni? Gini ya, kaki tu teruk gini ya. Macam kau mau lah. Buat style sikit lah kaki tu. Haa, macam tu. Dia boleh ada. Buat gini mati ni. Tu macam kau tak model. Tengok aku. Ni cuma ambil gambar air sebuah rendah lah. Nak minat buatmu tinggi. Kan, nak kenapa macam orang ambil ambil tu lah. Aku sama itu aku kena sama ke? Sama. Tak istah aku dah awal. Dah tak aku. Dah dekat kan apa? Bodoh-bodoh. Dah apa? Nak muka senyum nak? Muak muka biasa. Ke? Dah ayah bodoh. Bang, nak lihat ni lah. Dah cari semua munuk amat tak? Satu, dua. Dah ayah senyum kan? Ya. Oh, dia bawa adik seri je dia. Tak indah anda. Satu, dua, tiga. Memang apa bodoh muka mu. Aku nak suruh biar lipat tu ada rambut. Haa, macam tu. Haa. Dah, okey. Kau tengok. Sekejap dah. Akak sikit, akak sikit, akak sikit. Haa, oh, itu. Datang. Dah, awak datang. Sendai. Belakang pun kena orang dendeng kau. Haa, itu. Gemuk dah. Tak nak apa, macam orang kejubu je lah. Ya, apa. Mana bodoh? Bawa ketok. Bawa ketok. Bawa laju macam atas hebi. Nak tak? Selas duduk lah. Kau kata manusia. Kau buat story. Kau dia kena. Eh, bawa dia tembak. Bawa dia orang main tu. Wah? Kau kata-kata. Kenapa tu? Tak apa. Ya kalau musim kemarau tak boleh lah, bahaya. Siapa kau pakai? Oh. Oh. Tu kau nak tu museum mana? Tu museum Terengganu. Tu, kecil nak museum Terengganu. Bab dok kan di belakang bongok. Ni, mana ni? Ni museum. Ni kalau orang mari motor dedeh kau. Dia naik kau ni. Motor dedeh. Ha. Eh, apa? Gambar muka pelan-pelan. Gambar bodoh. Untuk kut nambang. Kut nak suku. Oh, nak. Ha. Okay. It's a wrap, guys. Dah habis lah. Jom kita balik.